Tun Rahah Mohd Nuah, isteri kepada bekas Perdana Menteri kedua Tun Abdul Razak Hussein, menghembuskan nafas terakhir di hospital swasta hari ini. Perkara itu disahkan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak di akaun Facebook miliknya. Semalam Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan mencemar menziarahi Tun Rahah. Selain Seri Paduka Baginda, Sultan Perak Sultan Nazim Izzuddin Shah turut berkenan menziarahi balu bekas Perdana Menteri kedua itu. Sebelum itu, beberapa pemimpin negara termasuk Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim serta pemimpin lain turut hadir menziarah.